Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Umirus. Sila tonton video ini hingga habis dan catatkan nota dan tip-tip yang diberikan. Hari ini kita nak belajar fizik Tingkatan 4 kertas 2 akhir tahun. Soalan pertama Rajah 1 menunjukkan sebuah termometer digunakan untuk mengukur satu kuantiti fizikal bagi air. Namakan kuantiti fizik yang diukur oleh termometer. So kuantiti fiziknya ialah suhu. Tandakan right jawapan yang betul dalam petak yang disediakan. So kuantiti bagi suhu adalah kuantiti apa? Dia adalah kuantiti asas. Soalan B, berdasarkan raja 1, berapakah bacaan termometer? Ya? Bacaannya ialah 28.9 darjah Celsius. C, namakan konsep fizik yang terlibat dalam perkuran tersebut. Konsep dia kalau kita tengok melibatkan ya, termometer dan dia baca haba yang mengalir nadinya Ya. So, ini adalah kesimbangan terma. Soalan yang kedua, Majah 2 menunjukkan pelancaran roket air di mana momentum botol yang bergerak ke atas ialah 0.8 kg meter per saat. Yang pertama, apakah yang dimasukkan dengan momentum? Ingat balik, momentum ialah hasil darab, jisim dan halaju. Ya? Dan nyatakan fungsi sirip ya, pada botol ini. So, fungsinya adalah untuk kestabilan ya. Jadi C, jika jisim air keluar ialah 0.4 kg, hitungkan halajunya. Jadi kita akan gunakan formula yang melibatkan letupan. Bermula daripada kosong, dia pukul and then kita kira momentum dia untuk botol dan air yang keluar. Jadi ingat momentum arah dia tak sama ya. Jadi kamu kena letak tanda negatif. Ada nilai halaju yang ke atas. Jadi apabila kita kira, kita dapat 2 meter per saat. Jadi nyatakan satu cadangan bagaimana untuk menambahkan halaju roket air. Ya. Jadi cadangannya ialah kurangkan jinsi botol atau tambahkan jisin air atau kita uh, ubah ya roket tu supaya dia berbentuk larut sikit. Kita boleh tambah di bahagian hadapan ni lah Bentuk tersebut ya. Seterusnya soalan 3 Rajah menunjukkan sebuah model Kereta yang menghentam Dinding di dalam bilik ujian So laju awalnya Ialah 27.8 Meter per saat Dan ia berhenti dalam masa 1 saat Jadi jisim kereta adalah 500 Kilogram ya So tuakan nilai-nilai yang ada Ya untuk situasi ini ya. Jadi apakah masuk daya impak? Ini ada kaitan konsep daya impak. So, daya impak ialah pada perubahan momentum ya. Jadi seterusnya hitungkan daya impak yang bertindak pada kereta. Jadi kita dah dapat maklumatnya tadi. Kita ada halaju awalnya a 27.8 meter per saat iaitu U. Gisimnya 500 kilogram. Halaju akhirnya kosong sebab ia berhenti. Dan masanya ialah satu saat. Jadi kita masukkan dalam formula F sama dengan MV tolak MU bagi T. Masukkan nilai, kita akan dapat negatif 13,900 Newton. Ya. Jadi arah dia tak samalah. Ya. Ha, ini adalah hasil daripada daya impak yang kita Seterusnya C, apakah yang akan berlaku ke atas daya impak jika dinding digantikan dengan satu kepingan lembut. Jadi dia akan berkuranglah. Kenapa dia berkurang eh? Kerana masa impak ataupun hentaman telah bertambah. Sebab kita tahu T adalah aa, daya impak adalah berkadar songsang dengan masa hentaman dia, ya. Eh? Jadi yang inilah yang berlaku, ya. Eh? Dan diberikan ciri keselamatan untuk melindungi pemandu lah semasa ataupun apabila berlakunya daya impak yang sangat besar semasa kemalangan. Jadi ciri-ciri yang ada dalam kereta ialah pakai tali pinggang keledar, beg udara ataupun bahagian kereta yang remuk, eh, mudah remuk, zon remuk di bahagian depan dan di bahagian belakang. Ini semua untuk memanjangkan masa sama dan seterusnya mengurangkan daya impak. Kita pergi pada soalan seterusnya, soalan empat. Ajar 4.1 menunjukkan kedudukan imej yang dilihat oleh pemerhati apabila satu shilling diletakkan di bawah blok plastik luksina. Ya. So, indeks biasa dia ialah 1.5. So, fenomena ini fenomena apa? Ya. soalan A. Ya. Kalau kamu tengok, cahaya itu merambat daripada udara Okey, masuk ke dalam blok plastik. Jadi ada dua medium yang berbeza. Jadi ya, apabila demikian, kita tahu ini adalah fenomena pembiasan. Kenapa pembiasan ini berlaku? Itu ada kaitan dengan apa yang cikgu beritahu tadi lah. Itu cahaya merambat ke medium berbeza ke tumpatan. Ya, daripada udara, dia merambat ke aa, blok plastik luksina. Okey, dan kita tahu hak laju cahaya juga berubah. Kamu boleh jawab mana-mana satu lah. Kehitungkan okay, kedalaman sebenar shilling dalam blok plastik tersebut apabila dalam ketaranya 1.8 meter. So, kamu gunakan rumus dalam nyata bagi dalam ketara. Masukkan nilai maka kamu akan dapat dalam nyatanya ialah 2.7 meter. Raja 4.2 menunjukkan raja sinar yang tidak lengkap. So, lengkapkan raja sinar tersebut untuk menunjukkan imej yang terbentuk. Ya. Jadi kita tahulah ya, raja sinar ini akan terbengkok kerana dia melalui ketumpatan yang berbeza. Ini hasilnya lah. Kamu, dapat, kamu boleh lukis seperti ini. Ya. Ada dua markah. Di uh, gaisan yang bengkok ni satu markah. Dan kamu tarik saja untuk kedalaman yang ketara. Dan seterusnya lukis duit shilling. Eh? jadi markah kesuruhannya bukan duit. Makah markah sebenarnya adalah tiga. Eh? Itu gaisan bengkok yang keluar. Gaisan yang kamu tarik daripada uh, yang terbengkok tadi untuk mendapat kedalaman ketara dan imej duit shilling tersebut. Ini okay, soalan lima. Rajah 5. Rajah 5.1 menunjukkan objek R berjisim 8m kg dan objek X berjisim m kg dengan jarak R n memisahkan objek R dan X. Rajah 5.2 pula yang bahagian bawah menunjukkan objek X berjisim 2m kg dan objek X berjisim m kg. Kita tengok rajah lah ya 5.1 dan 5.2 uh, memisahkan objek x dan x objek x dalam kedua-dua rajah adalah sama ya. dan anda boleh tengoklah x ni sama saja tapi a dan s ni ada perbezaan lah Kita tandakan right ya tandakan yang mana betul ya bagi petak disediakan so daya graviti adalah Kuantiti apa? ya dia adalah kuantiti vektor ya okey b perhatikan rajah 5.1 dan 5.2 okey caranya kamu pandang betul-betul gambar rajah tadi perhatikan perbezaan dia dan hasil daripada perbezaan tersebut okey yang pertama bandingkan jisim objek a dan objek s kamu boleh lihatlah eh ya. jisim objek a lebih besar daripada jisim objek s Siapa kan boleh tulis secara simbol pun boleh. Ya, dan sebaliknya lah. Okey, yang kedua, bandingkan jarak antara objek A dengan objek X dan objek S dengan objek X. Ya. So, jawapannya ialah sama sahaja. Okey, bandingkan daya graviti pada objek X oleh objek A dan objek S. So, daya graviti pada objek S ya, oleh objek A lebih besar daripada S dan sebaliknya lah. Okey C berdasarkan jawapan anda di 5B hubung kait jisim objek daya graviti yang dikenakan pada objek lain. Lebih besar jisim objek lebih besar daya graviti ya di mana hubungannya adalah berkadar terus. Kamu boleh jawab A. Dan yang lebih-lebih ni lah ataupun secara perkadaran ya. Mana boleh. Okey yang kedua daya graviti antara dua objek dan jisim antara objek. Lebih besar jisim antara dua objek maka lebih besar daya gravitinya. Itu yang pertama cara nak jawab. Yang kedua F antara dua objek berkadar terus. Dan sebaliknya lah. Boleh jawab mana-mana satu cara lah. Okey, berdasarkan jawapan anda di 5 C, namakan hukum fiziknya, ya. So, itu adalah hukum kegravitian semesta. Jarak antara objek A dan X pada rajah 5 dikurangkan. Okey, apakah yang berlaku pada daya graviti pada objek X oleh objek A? Tu so, dia akan bertambah, ya. 6. Rajah 6.1 menunjukkan sebuah tangki riak yang digunakan untuk menghasilkan gelombang satah. Anda boleh perhatikan perbezaan rajah 6.2 dengan 6.3 menunjukkan gelombang air yang merambat dan terkena penghadang. Kita okay. Anda boleh lihat hasilnya. Lah, ya. Ini dari segi sudut yang sebenarnya. Ya. Okay, yang pertama, apakah maksud sudut 7? Itu sudut antara sinar 7 dan garisan normal ya yeah? normal lah so b perhatikan rajah 6.2 dan 6.3 bandingkan sudutnya so sudut alfa 1 dan alfa 2 ni adalah sama dia okay, bandingkan sudut beta 1 dan beta 2 dia juga sama ya yeah? dia okay, berasakan jawapan anda pada 6 di nyatakan hubungan antara sudut 7 dan sudut pantulan ya yeah? so sudut 7 ah ha, samalah sungai sudut pantulan. Ini adalah tentang konsep Nah, ya. Di frekuensi motor itu ditambah apakah akan berlaku kepada jarak antara muka gelombang? Jadi so, dia akan berkurang. Bagaimana dengan laju gelombang pula? Dia tidak berubah. Okey, ini adalah daripada hasil eh ya, perbandingan aa, eksperimen daripada rajah tersebutlah. Okey, E gelombang air pada rajah 6.2 merambat dengan laju 6 meter per saat dan melanggar penghadang. Frekuensi digunakan dalam tangki riak ialah 3 Hz. Okay, hitungkan lambda dia eh, panjang gelombang pantulan tersebut. Yeah. Kita gunakan V sama dengan F lambda. Kita masukkan nilai dia dan kita akan dapat jawapannya dalam 2 cm. Yeah, panjang gelombang tersebut. Lah. Ketujuh, rajah tujuh menunjukkan sebuah satelit berada pada ketinggian 2.02 x 10.7 10 meter di atas permukaan bumi. Satelit tersebut mengilingi bumi dengan tempoh peredaran 24 jam. Di sini juga telah dinyatakan jejari bumi. Ya. Yeah. Jisim bumi, jejari bumi ya. Yeah. Aa, juga dinyatakan di bahagian bawah soalan. Okey, tandakan right bagi jawapan yang betul dalam petak disediakan mengenai jenis satelit dalam dalam rajah 7. So, satelit yang digunakan ialah geopegun. Okey, berikan satu sebab bagi jawapan anda dalam 7A. Kenapa guna satelit geopegun, ya? Sebab mempunyai tempoh orbit yang sama dengan putaran, putaran bumi di atas paksinya. Okey, C1. Tuliskan persamaan bagi laju linear satelit dalam sebutan jisim bumi M besar dan jejari orbit satelit R kecil dan pemalar ke gravitian semester G. Jadi kalau kita kaitkan dengan semua tadi, ya, kuantiti fizik terlibat, Okey, ini adalah hasilnya lah. V sama dengan punca kuasa GM per Ini adalah hubungan dia ya, yang kita boleh tulis secara formula. Okey, daripada sini kita boleh hitungkan laju linear satelit tersebut. Kamu masukkan nilai yang diberikan. Maka kamu akan dapat nilai lajunya ialah 3869.1 meter per saat. Seterusnya, hitungkan pecutan memusat satelit tersebut. So, kita gunakan formula A sama dengan B kuasa 2 per R. So, masukkan nilai yang ada. Maka kamu akan dapat jawapannya 0.56 meter per saat per saat. Okay. Kira dengan berhati-hatilah. Okey, D. Satelit tersebut dilancarkan dari permukaan bumi untuk ditempatkan di orbit membulat halaju minimum mesti capai ketika dilancarkan untuk satelit tersebut mengatasi daya graviti. Satu, namakan halaju minimum yang diperlukan untuk mencapai keadaan ini, ya. So, apakah dia, ya? Itu adalah halaju lepas. Hitungkan nilai halaju tersebut dan aa, yang anda namakan dalam aa, soalan tadilah, ya. Kamu kira saja menggunakan formula kamu akan dapat nilainya ialah 11155.1 meter besar. Jadi kena kira berhati-hatilah dengan nilai yang melibatkan yang terlampau kecil ataupun terlampau besar ya. Soalan 8, rajah 8.1 menunjukkan fenomena bayu laut di tepi pantai. Fenomena ini disebabkan oleh perbezaan muatan haba tentu antara laut dengan daratan. Ya. Okay, nama dah fenomena bayu laut. Kamu kena faham ya. Ini adalah angin sejuk yang datang dari laut pergi ke darat. kita tengok pertama apakah maksud muatan haba tentu. Haba yang diperlukan untuk meningkatkan suhu 1 darjah Celsius bagi 1 kilogram bahan kamu tengok dia punya unit ya dia memang ada kaitan dengan maksudnya ya a ha, iaitu jou per kilogram per darjah celsius jou mewakili tenaga haba ya. okey kilogram adalah jisim dan celsius adalah kuantiti suhu ya dan b tunjukkan dengan menggunakan anak panah arah gerakan udara panas dan udara sejuk dalam rajah 8.1 dalam Lukis, ya udara sejuk eh ya, daripada laut pergi ke darat. Okay, ini anak panah pertama satu markah dan udara panas di bahagian daratan akan naik ke atas ya. So, ini markah yang kedua. Terangkan fenomena bayu laut. Okay, pertama daratan mempunyai muatan haba tertentu yang rendah ya. Jadi dia cepat panas ya. Ini satu markah. Yang kedua, udara panas kurang tumpat akan naik ke atas. Kamu boleh tengok dalam rajah ni. Sebab dia cepat panas. Udara panas kurang tumpat dia naik ke atas. Dan ada seterusnya. Udara sejuk bergerak ke daratan. Sebab sejuk dia lebih besar ke Dia akan bergerak ke daratan. So, markah akan diambil mana-mana dua lah. Ya. Okey, D. Ramli bekerja dalam bahagian penyelidikan dan pembangunan di sebuah kilang yang menghasilkan kuali tanpa lekat. Dia diamanahkan untuk mengkaji ciri-ciri tiga bahan yang berlainan untuk milih bahan yang sesuai untuk dijadikan kuali tanpa lekat. Seperti dalam rajah ni kamu boleh tengok ya. Bahan dia PQR, ketumpatannya, takat lebur dan muatan haba tentu. Berdasarkan jadual satu, nyatakan kesesuaian ciri-ciri bahan yang sesuai untuk digunakan dan mudah dikenalikan. Okey, yang pertama ketumpatannya, kamu nak pilih besar ke kecil, ya? tentu kamu pilih yang C ataupun rendah, ya? Jadi kenapa? Sebab lebih ringan, ya? Kuali, ya? Lebih ringan, lebih mudah kita nak kendalikan dia lah, ya? Portable, ya? Seterusnya takat lebur. Nak tinggi ke nak rendah? Nah, tentulah tinggi. Ya? Kalau takat lebur tinggi bermaksud dia tahan suhu yang tinggi. Ataupun dia tidak mudah lebur. Mana-mana satu yang betul lah. Okey, muatan bertentu. Besar ke kecil? Pilih yang kecil ataupun rendah nilai dia. Ya? Sebab cepat panas. Ya? Kalau lambat panas, lambatlah masak dia. Ya? Dan berdasarkan jawapan di atas, pilih bahan yang paling sesuai. Kita pilih R. ya. Okey, kita akan tengok soalan seterusnya bahagian B. Rupa markah ini adalah esay. Kamu boleh pilih antara soalan 9 dengan soalan uh, 10. Eh? Ya. Tajah 9.1 menunjukkan gerah laju masa bagi bas A dan bas B yang buat perjalanan daripada Kuala Lumpur ke Batu Woods Kedua-dua bas bertolak pada masa yang sama. Kita tengoklah bas A dan bas B. Ya. Ya, apa masuk halaju? Ya, balik halaju adalah kadar perubahan sesaran. Ya. Okey, dua. Berdasarkan raja 9.1, bandingkan halaju bas A dan bas B dalam satu jam pertama. Eh okay, itu yang pertama yang dia nak. Kecerunan graf. Okey, yang Kedua dan luas di bawah graf. Itu perbandingan yang kamu kena tengok lah. Ya. Perhati betul-betul apa soalan nak. Okey, yang seterusnya yang keempat. Nyatakan hubungan antara hal laju dan pecutan. Okey. Dan yang seterusnya yang terakhir dia nak nyatakan jenis gerakan bagi dua jam terakhir perjalanan. So, ada lima perkara yang dia kendaki. Dan markahnya adalah lima. Jadi, markahnya setiap satu daripada soalan yang uh, kendak soalan tadilah. Jadi nyatakan kelima-lima yang uh, terlibat dalam soalan ni. Ya? Jadi tak susah pun kamu boleh rujuk kembali gambar rajah tadi dan bandingkan serta buat dia punya hubungan. Ya? So, jawapannya ialah okay, yang pertama, maka pertama ya, uh, hal laju bas A lebih tinggi ya? berbanding dengan bas B lah atau sebaliknya. Ya? Jadi ditolak kalau kamu tulis hal lajunya lebih cepat. Ini ha, tak diterima ya. Okey, markah kedua ialah kecerunan. Kecerunan bas A lebih tinggilah berbanding bas B, ya. Yeah. Dan yang ketiga, markah dia luas di bawah graf bagi bas A tentulah lebih tinggi daripada bas B. Okey, itu dah tiga bahan. Tiga aa, maklumat yang diperlukan. Dan yang keempat, hubungannya ya, yeah, lebih tinggi halaju maka lebih tinggilah pecutan, ya. Yeah. Atau kalau orang tulis semakin tinggi halaju, semakin tinggilah pecutan, ya. Yeah. Dan kamu boleh tulis juga perkadarannya halaju berkadar terus dengan pecutan. Dan maka yang kelima pula ya. Uh, halajunya malah maka pecutannya adalah sifat. Okey, ini adalah hubungan antara halaju dan pecutan. Itu maka yang kelima lah ya. Okey, seterusnya kita nak tengok soalan B. Rajah 9.2 menunjukkan graf sesara masa bagi satu perjalanan kereta bersama penumpang. Berdasarkan graf, jelaskan jenis gerakan kereta sepanjang perjalanan serta berapakah jumlah sesaran yang dilaluinya. Tengok soalan nak apa ya. Eh? Empat markah. Okay. Pastikan kamu memenuhi markah yang dikendaki dengan uh, maklumat yang sepatutnya kamu masuk Okay, markah pertama kita nyatakan ya. Uh, graf dia tersebut lah. Ya. graf tersebut. Okay, kamu boleh tengok ya. Kamu tengok masa dia antara kosong hingga tiga, tiga hingga lima, lima hingga lapan. Ya, berdasarkan bentuk graf ni lah. Okay, jadi markah ni pun sama. Markah yang pertama tengok kosong hingga tiga. Okay, yang ni kita boleh kata hal lajunya adalah malak. Jadi okay. lajunya malak ataupun nak tulis pecutan sifar pun boleh. Okay, masa tiga hingga lima. Ya. Itu markah kedua. Okay, yang ni kita katakan hal lajunya adalah Uh, dia tiada halaju. Ini dia tidak bergerak. Okey. Jadi di sini halaju dia adalah sifar ya bagi uh, masa antara 3 hingga 5. Okey, yang turun ke bawah ni ya antara uh, bagi masa 5 hingga 8 ya. Kita boleh kata halajunya malah pada arah yang bertentangan. Dan jumlah sesaran keseluruhannya adalah kosong. Kenapa kosong ya? Eh? Kalau kamu tengok ya. Eh? Lajunya laju ni ya. bagi yang pertama ni ya. Eh? 120. Ah, sorry. Kalau kamu kira 120 bagi 3 lah. Ya. Eh? Jadi yang ni pun sama ya. Eh? Jadi dia akan dapat nilai yang sama untuk pergi dan patah balik. Okey. 120 bagi 3. Kamu akan dapat nilainya 40 meter per saat. Jadi bila melibatkan sesaran, sesaran melibatkan arah, maka kita akan dapat nilainya adalah kosong. Okey, C. Rajah 9.3 menunjukkan sebuah basikal biasa. Anda dikenaki memberi beberapa cadangan ya, supaya seseorang itu menunggang basikal pada laju yang lebih tinggi dengan selamat menggunakan pengetahuan tentang daya dan gerakan sifat-sifat bahan ya dan anda boleh uh, terangkan berdasar cadangan di bawah lah, iaitu jisim basikal jenis bahan bagi badan basikal tayar dan pakaian kelengkapan dia ya so, cadangan jawapannya so, ini ada 10 markah ya jadi pastikan kamu mengisi 5 maklumat ya 5 ciri dia dan 5 penerangan Adapun item kamu tengok ada empat, so kamu boleh tambah mana-mana satu. -mana pada mana-mana yang dia kena kini, tidak ada empat saja yang maklumat dia nak. Kamu boleh tambah mana-mana satu ya, supaya dia jadi lima ciri, lima penerangan. Dan sebaiknya kamu tulis jawapan kamu dalam bentuk jadual. Ya, jawapan kamu hanya ringkas saja, tetapi isinya adalah tepat. Perlu kamu jawab seperti uh, dalam uh, apa subjek bahasa yang memerlukan perenggan dan sebagainya itu tak perlu. Okay, yang pertama ya, jisim basikal tentulah kecil. Tujuan dia untuk menambahkan pecut tanah, ya pecutan kamu lebih tinggilah sebab ringan ya. Yang ketiga, yang kedua ya, maka yang ketiga, okay, maka pertama tadi cirilah. Yang kedua penerangan dia, okey. ciri yang kedua, makahnya adalah yang ketiga, ketumpatan bahan adalah rendah. Jadi, kenapa rendah? Sebab ringan portable eh ya, mudah dibawa dan sebagainya. Okey yang ketiga cirinya, makah yang kelima, kelebaran tayar, tayarnya adalah kecil ya supaya ya kita dapat meningkatkan cengkamannya ya ataupun tekanan dia. Okey ciri yang keempat, pakaiannya adalah ketat, okey, penerangan dia mengurangkan rintangan udara. Okey, yang kelima sarung tangan. Pakai sarung tangan okay, sebab meningkatkan cengkaman pada pemegang ya, ataupun handle. Dan seterusnya topi keledak. Ya. Tujuannya untuk mengurangkan daya impak yang bertindak di atas kepala sekiranya kemalangan berlaku. Jadi kita akan ambil lima yang terbaik ya untuk aa, dan juga cirinya lah ya lima ciri lima lima ciri lima penerangan dia ya. Jadi semua ciri ni merangkumi apa yang ada dalam soalan Ya? Jadi pasti kamu buat lima lah ataupun lebih pun tak apa. Macam ni ada enam ya. Kita akan ambil lima ciri terbaik dengan penerangannya. Maka jawapan markahnya ialah sepuluh. Kita okay, tengok soalan sepuluh. 10. Raja 10.1 dan Raja 10.2 menunjukkan surihan bagi skrin sebuah osiloskop sinar ketod. Apabila disambung pada output sebuah penjana arus ulang-alik yang berbeza frekuensi. So apa yang dimaksudkan dengan frekuensi, ya? Yeah? Jadi, aa, maksud frekuensi ialah bilangan ayunan lengkap dalam satu saat. Biasanya okay, B dia akan tanya soalan berdasarkan gambar rajahlah. kamu tengok rajah 10.1 dan 10.2, bandingkan amplitude. Okay, kamu tengok amplitudenya, iaitu dari titik sembangan ke sesaran maksimum dia. Okay, bilangan ayunan lengkap. Kita boleh tengok ada berapa. Sama ada uh, okay, bilangan lengkap, puncak ke lembangan ataupun puncak ke puncak atau lembangan ke lembangan lah. Okey, seterusnya dia tengok tempoh ya. Eh. Kita boleh tengok lah berapa tempoh yang ada berdasarkan uh, bilangan ayunan lengkap tadi. Okey, yang keempat nak tengok hubungan bilangan ayunan lengkap dengan tempoh ayunan. Okey, dan yang kelima kamu kena buat satu dedukasi hubungan antara tempoh dan frekuensi. Okey, tempoh ni dia ada kaitan dengan frekuensi lah. Eh? Yeah. Jadi jawapannya. Okey, yang pertama kita boleh nampak amplitude kedua dua rajah adalah sama. Tengok. Ya? Yeah. Satu kotak jadi naik. Okey, jadi samalah. Ya? Yeah. Dan seterusnya markah kedua, bilangan yang lengkap rajah 10.1 lebih besar. 10.1 ni dia lebih banyak dan lebih besar. Kamu tengoklah ada berapa ya. Yeah. 2, 3 ya. Berbanding dengan 10.2 hanya ada 1, satu. 1.5 satu ya. Kita tak habis ya. Okey maka yang ketiga tempoh 10.2 lebih besar. Okey kamu boleh tengok jarak dia ni lah. Okey ni untuk uh, 10.2 ada 4 kotak. 10.1 hanya ada 2 kotak satu ailan. Okay. So 10.2 lebih besar lah berbanding 10.1 ya. Dan seterusnya Aa, bilangan yang non lengkap bertambah maka tempohnya berkurang ya ataupun bilangan yang non lengkap berkadar seunsang dengan tempoh dan maka yang terakhir antara hubungan tempoh dan frekuensi okey frekuensi ni dia berkadar seunsang dengan tempoh ataupun kamu boleh tulis frekuensi bertambah maka tempohnya berkurang Okey, C. Rajah 10.3 menunjukkan satu pembesar suara menghasilkan satu gelombang bunyi di udara. Terangkan bagaimana gelombang bunyi dihasilkan. Okay, pertama, kita boleh tengok kon kertas itu bergetar, okey, itu cara dia ya. Bila kita bercakap, maka molekul-molekul udara, zarah juga bergetar. Kita boleh tengok pada gelombang ini. Di mana tenaga dipindahkan ya ketika dia merambat iaitu dalam keadaan regang, mampat, regang, mampat dan seterusnya lah. Dan yang keempat, arah perambatan gelombang selari dengan arah getaran molekul udara. Dia selari saja, okey. Dia bergerak ataupun merambat kiri ke kanan, so, oh, dia punya getaran juga kiri ke kanan. Cuma situasi dia mampat, regang, mampat, regang, mampat dan seterusnya. Dan akhir sekali, mampatan dan regangan molekul udara berlaku dan sampai ke telinga kita lah. Ya. So, dia akan ambil empat yang terbaik lah. Ya. Lima, kamu tulis lima tak apa. Kita akan ambil maka empat maksimum dia. Ya. Okay, seterusnya soalan terakhir. Kajian 10.4 menunjukkan satu sistem radar di sebuah lapangan terbang. Ya. Jadi, anda dikenaki mengubah suai sistem radar di atas menggunakan konsep-konsep yang sesuai berdasarkan ciri ataupun aspek di bawah iaitu diameter piring parabola, jarak penerima isyarat dari pusingan parabola, jenis gelombang dipancarkan, ketinggian piring parabola dari bumi dan ciri bagi pembukaan piring parabola. Okey, ini tulis dalam jadual lebih senang ya. Yeah. So, yang pertama diameter dia ya. Yeah. Okey, yang ni dalam bahasa Inggeris tak apa cikgu translate kan. Diameter dia adalah besar ya yeah, untuk piring parabola supaya lebih banyak uh, signal ataupun uh, maklumat ya yang kamu boleh dapat lah ya. Okey, yang seterusnya jarak penerima isyarat dari pusingan pirim parabola, pirim parabola. Okey, jaraknya adalah pada panjang fokus diletakkan ya. Supaya ya kita boleh dapat dia punya uh, signal ya dapat difokuskan ya ataupun dapat ditumpukan ya dan seterusnya apakah jenis gelombang digunakan okey jenisnya ialah mikro uh, gelombang mikro okey kenapa sebab uh, tenaganya adalah tinggi atau frekuensinya tinggi dan panjang gelombangnya adalah pendek so mana-mana satu boleh jawablah Ketinggian parabola kita letak tinggilah ya uh, daripada tanah supaya tidak ada halangan untuk gelombang itu dipancarkan ya dan ciri bagi permukaan piring bola adalah berkilat ya licin ya Mestilah licin dan berkilat supaya mudah untuk dipantulkan Itulah dia jadi lebih baiklah ya Okey soalan C ah 20 uh, markah juga soalan 11 yang ni kamu tak boleh pilih kamu kena jawab. Rajah 11.1 menunjukkan seorang juruteknik menggunakan lampu pembesar untuk membantunya membaiki sebuah papan litak. Lampu besar itu menggunakan sebuah kanta untuk membesarkan imej litak itu ya. Nama kanta yang terlibat ialah kanta cembung. Menggunakan rajah, terangkan bagaimana ciri imej terbentuk dalam penerangan anda. Nyatakan ciri-ciri imej itu. Ya. yang pertama, ya, jarak objeknya adalah kurang daripada jarak fokus. Okay. Okay, yang kedua pula, ya. rajah menunjukkan dua sinar. Okay. Di mana sinar pertama terbias ke titik fokus F. Dan sinar kedua melalui pusat kantak. Okay, maka yang ketiga, rajah menunjukkan dua sinar di ekstrapolasi dan imej maya terbentuk. Okay, ini gambar dia lah. Yeah. Pastikan kamu lukis gambar rajah sinar ada anak panah. ya. Yeah. Hmm. kamu tengok daripada objek. bila kena pada melalui kanta, dia akan terbias ke titik fokus. Okay. Aa, dan garisan sinar kedua dia lalu pusat optik. Di mana kalau kamu tengok di sini dia tak akan bertemu. Maka kita tarik ke belakang. Kita dapat hasil imejnya di belakang lah. Jadi imej terhasillah maya dan tegak. Ini ciri dia lah. Okay. Yang kalau kamu tengok dia lebih besar daripada objek. Ini imej, ini objek. Okay, seterusnya, satu objek setinggi 10.5 cm diletakkan pada jarak 20 cm dari sebuah kanta cekung. Panjang fokus kanta itu adalah 10 cm. Hitungkan jarak imej. Dan yang kedua, tinggi imej. Pertama, so, kira saja gunakan formula, formula kanta 1 per F sama dengan 1 per U tambah 1 per V. Masukkan nilai. Okay, kamu akan dapat T nilai dia adalah negatif 6.7 cm. ya. Yeah. Okay, jadi uh, kamu akan dapat nilai dia negatif. Itu menunjukkan imej dia adalah maya. ya. Yeah. Tinggi image, kamu boleh masukkan nilai dia. Maka dapatlah nilai dia. 3.5 cm ya. Ha, tinggi imej kita boleh kira melalui tinggi imej bagi tinggi objek sama dengan jarak imej bagi dengan jarak objek v/u. Seterusnya soalan C ah ha, menunjukkan satu susunan kanta untuk membina sebuah teleskop bagi dua kanta cembung P dan Q di mana panjang P ialah 40 cm mm dan Q ialah 10 cm. Okey satu daripada kanta ah uh, cembung tersebut bertindak sebagai kanta mata dan satu lagi sebagai kanta objektif. So anda tugaskan untuk menyiasat susunan kanta dan sifat kanta untuk membina sebuah teleskop astronomi. Anda boleh tengok susunan JKL dan N dari segi cirinya panjang fokus, pembesaran imej, jarak antara kanta dan diameter kanta objek. Kita terangkan kesesuaian dia lah ya, mengikut susunan dan tentukan susunan yang dapat menghasilkan teleskop astronomi ringkas ya. Okey, jawapannya kita tulis dalam jadual lah ya. Supaya so, fokusnya adalah panjang okay, untuk menghasilkan imej yang nyata, sungsang dan diperkecilkan. Okay, pembesarannya adalah tinggi sebab untuk menghasilkan imej yang besar. Okay, jarak di antara dua kanta eh, iaitu kanta objektif dan kanta mata iaitu FO tambah FP eh, ya. supaya kita dapat menghasilkan imej pada perasaan normal ataupun jawapan lain imejnya terbentuk pada infinity. Okay, diameter tentulah besar sebab lebih banyak cahaya dapat masuk kanta objektif dan dia lebih cerah dan kita pilih J lah ya. kerana panjang fokal dia panjang Pembesaran tinggi, jarak antara dua kanta ialah FO tambah FA dan diameternya adalah besar. Okey. Ha, itu sahaja bagi cikgu. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe.